Anda belajar susah payah. Mak ayah keluar belanja, tanggung hutang, pendidikan. Bila keluar nak dapat kerja yang gaji RM2,500 pun susah. Masa saya kecil-kecil dahulu, saya juga datang dari keluarga susah. Saya belajar bersungguh-sungguh hingga dapat keputusan baik dan keluar negara sebab saya tahu masa depan saya dan keluarga akan terjamin dengan ijazah yang baik. Saya ini memang kaki bimbang bimbang tengok hutang negara, bimbang tengok prestasi ekonomi, bimbang pasal rasuah. Tapi yang saya paling bimbang dan kesian ialah nasib anak-anak muda bawah 30 tahun yang bergelumang dengan krisis gaji rendah yang tidak sepadan dengan kelulusan mereka. Ada jurutera atau arkitek yang gaji mereka di bawah RM2000 selepas ijazah. Banyak juga yang kerja kontrak. Akhirnya ramai yang terpaksa berniaga kecil-kecilan atau menjadi rider dengan Grab, Foodpanda dan yang lain-lain. Jika ini berterusan, kita akan ada satu generasi yang tidak lagi yakin pendidikan boleh memberi kehidupan yang lebih baik. Bila tiba masa anak-anak mereka Generasi ini mungkin merasakan pelaburan dalam pendidikan tidak berbaloi. Kita berdepan dengan generasi akan datang yang semakin tidak yakin dengan pendidikan. Sebab itu krisis gaji rendah ini memerlukan penyelesaian di luar kotak. Negara tidak lagi boleh membiarkan majikan dan pekerja semata-mata merundingkan dan menetapkan gaji mengikut kehendak pasaran kerana sampai bila biar? ia tidak akan naik dengan kadar yang cepat. Soal gaji berkait rapat dengan struktur ekonomi negara, iaitu tahap nilai tambah yang dihasilkan ekonomi. Lebih tinggi nilai tambah, kepakaran yang diperlukan juga lebih tinggi, maka pekerja juga mendapat gaji yang lebih tinggi bersesuaian dengan kepakaran. Tanggungjawab menganjakkan struktur ekonomi negara ke tahap nilai tambah yang lebih tinggi adalah tanggungjawab kerajaan. Kita bayar menteri-menteri untuk melaksanakan ini. Tetapi mereka gagal. Sebab itu, bagi saya, kerajaan baru selepas PRU-15 mesti meletakkan penyelesaian krisis gaji sebagai keutamaan tertinggi dan campur tangan dalam penetapan gaji purata. Bukan sahaja gaji minima sekarang. Dan caranya adalah seperti berikut. Pertama, Kerajaan menetapkan sasaran gaji purata yang perlu dijadikan dasar utama ekonomi negara. Kedua, kerajaan bersetuju menyuntik dana untuk memastikan pertumbuhan gaji tahunan mengikut sasaran 10 tahun yang telah ditetapkan. Ketiga, insentif kewangan dan percukaian kepada majikan distrukturkan semula supaya berkait dengan sasaran gaji purata nasional dan keempat kenaikan gaji tahunan berpandu kepada nilai tambah ekonomi untuk mengukuhkan pendapatan majikan kemudiannya diagihkan kepada pekerja secara lebih adil saya mungkin golongan ahli politik yang minoriti yang bercakap mengenai gaji rakyat tapi saya tahu majoriti rakyat di luar sana setuju dengan saya pilih parti yang mengutamakan gaji anda